Permaisuri Johor Raja Zarin Sofia Sultan Idris Shah mengingatkan graduan supaya tidak melupakan jasa ibu bapa masing-masing selepas tamat pengajian. Zarin bertitah ibu bapa kumpulan graduan banyak berkorban dalam memastikan graduan berjaya. Baginda merangkap Chancellor Universiti Teknologi Malaysia UTM bertitah sebagai Chancellor. Baginda mengambil berat kebajikan dan keadaan penuntut UTM. Baginda bertitah berharap mendapat lebih banyak peluang untuk mendekati, mengenali serta mempelajari lebih lagi berkaitan keluarga, latar belakang dan impian penuntut. Baginda bertitah demikian ketika mencemaduli menyempurnakan convocation ke-61 UTM Johor Bahru hari ini. Muhammad Fauzi bin Mohamad.